Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'in ala umur dunia wad-din, wassalatu wassalamu ala imamil mursalin wa qudwatin nasi ajma'in, wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bidakwatihi ila yaumiddin. Qala rabbi syrah li sadri وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي. قَالُوا سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ. Alhamdulillah, puji dan puja kita panjatkan setinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan pemelihara sekalian alam. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam beserta dengan para sahabat ridwanullahi alaihim ajmain. Tuan-tuan dan puan-puan, selamat datang ke majlis khatam I Tadarus Ramadan 1441 Hijrah. Alhamdulillah, pada pagi ini merupakan 29 Ramadan 1441 Hijrah. InsyaAllah sama-sama akan kita membaca ayat suci Al-Quran bermula daripada surah Duha sehinggalah khatam, menandakan telah khatamnya kita bersama-sama bertadarus sepanjang bulan Ramadan yang mulia ini. Pada pagi ini, sebelum kita memulakan majlis khatam Al-Quran, saya berbesar hati ingin menjemput yang bahagia Datuk Pengerusi
Datuk Cik Azizuddin untuk memberikan sepatah dua kata sepatah dua kata ucapan aluan pembukaan sebelum kita memulakan majlis khatam. Dengan segala hormatnya, saya mempersilakan Yang Bahagia Datuk untuk menyampaikan ucapan. Silakan. Terima kasih Tuan Imam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang saya hormati Tuan Imam Malik dan Imam Fikri dan semua kaki tangan masjid yang sama-sama menjayakan program tabaqah khatam Al-Quran pada bulan yang penuh barakah ini. Hari ini dah penghujung bulan Ramadan dan saya rasa pada tahun ini agak unik untuk kita semua yang bersama-sama mengikuti tadarus Al-Quran ini tidak seperti biasa. Ini dah kira melalui alam maya yang mana kita hari ini kita melihat peserta-peserta bukan sahaja daripada ahli qaryah yang kita sayangi dan kita rindui, tapi juga daripada sahabat-sahabat kita daripada Kedah, daripada Singapura, daripada Terengganu, Jahalam, ya, Melaka yang saya lihat dalam siaran langsung ya, pada setiap pagi. InsyaAllah syukur, Alhamdulillah, kita diberi peluang untuk bersama-sama mengisi bulan Ramadan ini dengan kita bertadarus. Walaupun dalam keadaan yang berbeza, tapi kita mendapat hikmah yang lain. Dan pada tahun ini juga kita tidak dapat bersama-sama di rumah Allah yang kita rindui. Kita hanya berdapat bersama-sama dengan keluarga untuk mengisi ibadah kita di bulan yang penuh barakah ini. Jadi saya mengucapkan ribuan terima kasih juga kepada pengerusi Perwida Puan Sri Nuraini dan juga semua ajutan kuasa yang mengadakan majlis kita melalui internet ya, dan juga alam maya ni. Dan saya juga terima kasih kepada Ketua Imam, Timbalan Ketua Imam Bilal-Bilal yang bersama-sama, dan juga kepada Bilal mantan Nazrin kita yang dapat bersama-sama ya, setiap hari, setiap pagi, dan juga Cik Azmi bahagian teknikal ya. Dan walaupun kita lihat ada kadang-kadang gangguan internet ya, tengah loading dan kadang-kadang speaker sensitif, terlalu sensitif, dan insyaAllah saya berbincang dengan ketua-ketua imam kita, kita akan buatkan satu studio yang baik ya. Kita akan sediakan satu studio yang baik untuk kita menjalankan program melalui alam maya ni, zaman digital. Jadi tidak terlalu awal untuk saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua peserta-peserta yang diberikan taufik dan hidayah untuk kita bersama-sama bertadarus pada bulan yang bahagia ini. Kerana kalau kita lihat, semua orang kalau kita tanya, semua nak bertadarus, semua nak khatam Quran. Tapi yang betul-betul boleh habis, tak ramai. Tak ramai yang boleh habis. Ini adalah satu kurnian daripada Allah SWT. Jadi saya doakan semoga semua amal ibadat yang kita lalui dapat diterima Allah SWT. Dan tak terlalu awal juga untuk saya minta ampun dan maaf mewakili semua ahli tangkuasa dan pegawai-pegawai pentadbiran masjid untuk ucapkan
Selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri kali ini, dan juga minta ampun dan maaf dalam selama kita menjalankan tugas mengimarahkan masjid yang kita sayang ini. Jadi dengan itu sajalah yang saya dapat kata pada pagi ini. Jadi semoga, akhir kata, semoga kita akan berjumpa lagi pada tahun hadapan di bulan Ramadan, insyaAllah. Sekian, wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma inni as'aluka al-janna wa a'udhu bika minan nar. Allahumma inni as'aluka al-janna wa a'udhu bika minan nar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli thumma amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dapat lagi kita bersama-sama pada bacaan Al-Quran pada hari ini, dan kita dah sampai pada kemuncaknya, iaitu khatam Al-Quran bagi Ramadan 1441 Hijrah. Yang pertama sekali, sama-sama kita syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang atas limpah kurnianya dapat kita bertadarus, dapat kita membaca Al-Quranul Karim sepanjang bulan Ramadan Al-Mubarak ini, dan rezeki yang Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kepada kita dapat kita sama-sama membacanya hingga ke akhir, yakni khatam,
Dan semoga selepas ini, yakni selepas Ramadan, kita dapat meneruskan bacaan Al-Quran kita. Jangan bila habis Ramadan kita tutup, buka Ramadan tahun depan. Itu tak berapa cantik lah. Jadi kita teruskan bacaan Al-Quran kita, khataman kita, jadual kita, dan pertingkatkan ilmu tentang Al-Quranul Karim. Dan juga kita mengucapkan terima kasih kepada semua yang terlibat, pengerusi masjid, Datuk Cik Azuddin, pengerusi Perwida, Puan Sri Nurahini dan juga AJK-AJK-nya. Dan juga kepada semua yang terlibat baik secara secara live ataupun yang berada di belakang tabir. Dan juga sama-sama kita mohon semoga Allah SWT permudahkan program kita ataupun majlis kita pada hari ini. Dan insyaAllah pada hari ini perjalanan secara ringkas kita akan baca sebagaimana biasa. Yakni kita akan bertalaki. Saya baca dan minta para jemaah sekalian ikut. Kemudian akan disambung oleh Imam Malik sama diselangi. Kita akan tukar-tukar. Jadi setiap habis satu surah kita akan selangi dengan takbir lah. La ilaha illallah wallahu akbar. Dan sehinggalah surah An-Nas. Kemudian kita masuk kepada surah Al-Fatihah. Dan kita akan baca di situ secara ramai-ramai berjemaah. Kemudian kita masuk kepada surah Al-Baqarah hingga ayat yang kelima secara berjemaah. Kemudian kita baca وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا secara berjemaah juga. Dan kita tutup dengan doa khatam Al-Quran. Saya akan baca kan dalam bahasa Arabnya. Kemudian kita selangi dengan surah Al-Fatihah. Kemudian akan dibaca dalam bahasa Melayu oleh Imam Malik insyaAllah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله
ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أرآه استغنى إن إلى ربك الرجعى
أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع نادية سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى حتى مطلع الفجر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة
وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ مخلصين له الدين حنفاء ويقيم الصلاة ويؤت الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه يا رب لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها بأن
يَوْمَئِذٍ يَصْدُرُ النَّاسُ أَشْتَاتًا لِيُرَوْا أَعْمَالَهُمْ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ أَفَلَا يَعْلَمُ إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ وحصل ما في الصدور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير إن ربهم بهم يومئذ لخبير لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم القارعة القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية فهو في عيشة راضية
وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ نَارٌ حَامِيَةٌ نَارٌ حَامِيَةٌ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَاللَّهُ أَكْبَرُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ ألهاكم التكاثر ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم لتسألن يومئذ عن النعيم لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع
تطلع على الأفئدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة. في عمد ممددة. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم يجعل كيدهم في تضليل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. ترميهم بحجارة من سجيل. فجعلهم كعصف مأكول. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. لإيلاف قريش. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت. فليعبدوا رب هذا البيت. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين. فذلك الذي يدع اليتيم. فذلك الذي يدع اليتيم. ولا يحض على طعام المسكين. ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم يراءون. ويمنعون الماعون. ويمنعون الماعون. لا إله إلا الله والله أكبر.
Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kawthar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. لا أعبد ما تعبدون. ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم. ولا أنا عابد ما عبدتم. ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. لكم دينكم ولي دين. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. إذا جاء نصر الله والفتح. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره. فسبح بحمد ربك واستغفره. إنه كان توابا. إنه كان توابا. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. في جيدها حبل
La ilaha illallahu wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَاللَّهُ أَكْبَرُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ الْفَلَقِ قُلْ أَعُوذُ من شر ما خلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس ملك الناس إله الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور من الجنة والناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم صدق الله العظيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى صراط مستقيم ببركة القرآن العظيم اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم زيننا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا ومن النار سترا وحجابا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا كريم اللهم اهدنا بهداية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن
ya dzal fadli wal ihsan. Allahumma dafa' 'anna al-bala'a wal waba'a wal fahsha'a wal munkar ما ظهر منها وما بطن. اللهم بارك لنا فيما بقي من شهر رمضان وأعنا فيه على الصيام والقيام وعلى تلاوة القرآن وحفظ اللسان وإقامة الإحسان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا ليلة القدر وعملا فيها. اللهم ارزقنا ليلة القدر وعملا فيها. اللهم ارزقنا ليلة القدر وعملا فيها. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا واسعا مباركا فيه وشفاء من كل داء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا ودعاءنا وأعمالنا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Di ambang pengakhir Ramadan yang mulia ini, dengan rasa rendah diri kami yang kerdil dan hina ini memohon doa dengan penuh pengharapan kepadamu, Ya Allah. Semoga engkau mendengar permintaan kami, kerana sesungguhnya engkaulah Tuhan yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Ya Allah, Ya Rahman, rahmatilah kami dengan Al-Quran. Jadikanlah Al-Quran bagi kami sebagai panduan, cahaya, petunjuk dan rahmah. Ya Allah, ingatkanlah kami andai kami terlupa daripada ayat-ayat Al-Quran. Ajarkan kami daripadanya yang kami belum tahu daripada Al-Quran. Kurniakanlah kepada kami, Ya Allah, untuk membaca Al-Quran di sepanjang siang dan malam. Dan jadikanlah Al-Quran bagi kami sebagai pedoman, wahai Tuhan sekalian alam. Ya Ra'ufum bil ibad, Ya Allah, terimalah permohonan kami. Sesungguhnya Engkau Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Terimalah taubat kami. Sesungguhnya Engkau Maha penerima taubat lagi Maha mengasihani. Tunjukkan kami, Ya Allah, ke jalan yang benar dengan berkat Al-Quran yang agung, dengan berkat kehormatan Rasul junjungan rahmat sekalian alam. Kasihanilah kami, Ya Karimu, Ya Rahim. Ampunilah kami, wahai zat yang memiliki kemuliaan. Ya Allah, hiasi diri kami dengan perhiasan ajaran Al-Quran. Muliakan kami dengan berkat kemuliaan Al-Quran. Serikan kami dengan ketinggian martabat Al-Quran. Pakaikan kami dengan pakaian permata Al-Quran. Masukkan kami ke syurgamu dengan syafaat Al-Quran. Selamatkan kami daripada segala bencana di dunia dan azab di akhirat dengan berkat kehormatan Al-Quran. Cucurilah rahmatmu kepada sekalian umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ya Rahman. Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, jadikanlah Al-Quran kepada kami semasa hidup di dunia ini sebagai rakan, di kubur nanti sebagai kawan, pada hari kiamat sebagai pembantu, semasa di titian sirat sebagai penyuluh, semasa menuju syurgamu sebagai pendamping,
semasa ke neraka-Mu sebagai penghadang dan pendinding, dan semasa menuju kebaikan, jadikanlah Al-Quran itu kepada kami sebagai panduan dan ikutan. Dengan limpahan kurnia-Mu, kemurahan dan kemuliaan-Mu, Ya Allahu Ya Karim. Ya Allah, bersihkanlah hati kami dan lindungi keaiban kami. Sembuhkan penyakit kami, tunaikan hutang kami, serikan wajah kami, angkatlah darjat kami, kasihani ibu bapa kami, ampuni ibu bapa kami, perbaiki akidah kami dan cara hidup kami, hancurkan kelengkapan musuh kami, pelihara ahli kami, harta dan negara daripada segala macam kemalangan, penyakit dan bala bencana. Tetapkan pendirian kami dan tolong kami mengalahkan orang-orang yang zalim, mengalahkan orang yang munafik dan kafir dengan berkat kehormatan Al-Quran-Mu. Ya Allahu Ya Rahman, sampaikan pahala ayat-ayat yang telah kami bacakan kepada kami, juga kepada roh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada sekalian roh para nabi dan rasul. Selawat dan salam ke atas mereka, kepada roh keluarga mereka, anak mereka, isteri-isteri mereka, para sahabat, pengikut dan keturunan mereka. Juga Ya Allah, pada roh ibu bapa kami, pada saudara-saudara kami, pada anak-anak kami, kaum kerabat kami, kekasih kami, rakan-rakan setia kami, dan sampaikan juga kepada guru-guru kami, guru kepada guru-guru kami, dan setiap yang ada hubungan hak dengan kami, muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, sama ada yang masih hidup ataupun telah pergi bertemu denganmu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Malikul Mulk, Ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Allah, janganlah kau jadikan Ramadan ini sebagai Ramadan yang terakhir buat kami. Ya Allah, janganlah kau jadikan Ramadan ini sebagai Ramadan yang terakhir bagi kami. Jangan kau jadikan Ramadan kali ini Ramadan yang terakhir bagi kami. Pertemukan kami dengan Ramadan yang akan datang, Ya Allah. Wahai Allah, andai Ramadan ini adalah Ramadan yang terakhir buat kami, jadikanlah puasa kami sebagai puasa yang Engkau rahmati. Jadikan Ramadan ini Ramadan yang paling bererti, penuh dengan cahaya keimananmu menerangi kegelapan hati kami, menuju redha serta kasih sayangmu, Ya Allah. Jadikan Ramadan ini sebagai penghapus dosa-dosa kami. Ya Razzaq, rezekikan kami bertemu dengan malam Al-Qadar. Pilih kami dalam kalangan hamba-Mu yang dapat beramal di malam Al-Qadar. Ya Allah, terimalah amalan kami, terimalah taubat kami, ampunkan segala dosa kami, amankan kehidupan kami di sana nanti yang kekal abadi. Kurniakanlah kepada kami syurga-Mu yang maha luas nikmatnya. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar wa qina 'adzabannar wa qina 'adzabannar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan, senang penonton, rakan-rakan sekalian, kita telah selesai secara rasminya dengan mengkhatamkan Al-Quran bersama-sama, seterusnya membacakan doa bersama-sama. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala terima segala amalan kita. Baik, rakan-rakan, tuan-tuan dan puan-puan, sebelum kita berakhir, saya mengajak tuan-tuan dan puan-puan untuk jangan lupa untuk sharekan video ini, kongsikan video ini, kebaikan ini kepada seramai mungkin. Kemudian ambil gambar, selfie gambar tuan-tuan dan puan-puan yang berpakaian putih itu untuk kita hidupkan sebagai tanda sokongan kita kepada majlis ini. Dan jangan lupa tinggalkan gambar anda di ruang komen live ini agar kita boleh lihat rakan-rakan kita bersama-sama dengan kita sebenarnya. Kita bukan bersendirian di rumah masing-masing,
tetapi kita bersama-sama. Kebersamaan itu insya-Allah mudah-mudahan Allah memberi keberkatan kepada kita semua. Dan yang paling penting, saya mengajak mengalu-alukan tuan-tuan dan puan-puan untuk terus menyumbang di dana Masjid Serina Omar Al-Khattab, infak masjid di nombor akaun yang tertera di bawah ini, di skrin bawah ini. So mudah-mudahan dengan sumbangan tuan-tuan dan puan-puan dapat memberi jariah kepada kita semasa kita ketiadaan nanti, insya-Allah. Baik, saya fikir setakat itu dulu. Saya memohon maaf atas segala kekurangan di pihak masjid ataupun dari pihak saya sendiri. Sekiranya ada sebarang kekurangan, kekhilafan, saya mohon maaf. Mudah-mudahan kita dapat tingkatkan lagi kita punya majlis ini dengan lebih baik. Kalau ada apa daripada Ustaz akhir. Dan jangan lupa kita punya bacaan Al-Quran ini bukan sekadar ini saja, bukan setakat kita berhenti setakat majlis khatam ini. Teruskan membaca Al-Quran walaupun bukan di bulan Ramadan. Okay, jemput Ustaz untuk sikit saja. Alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT dapat kita sama-sama mengkhatam Al-Quran. Jadi bila kita sebut khatam, bukan maksa habis dan berhenti, tak? Dan kerana itu bila kita khatam, kita terus baca Al-Fatihah dan awal Al-Baqarah. Maksudnya para ulama beritahu bahawasanya Al-Quran ini seperti bulatan. Bila habis tu dia akan pusing balik. Dia bukan seperti garisan. Bila habis, habis macam tu, tak? Jadi bila habis tu kita akan mula balik. Habis mula balik. Sampai bila? Sampai akhir hayat kita. Dan Alhamdulillah, kita pun dah berada pada penghujung Ramadan. Jadi semoga kita semua dapat memanfaatkan baki-baki Ramadan yang ada dengan mempertingkatkan amal ibadah kita. Dan jangan lupa bila kita dah masuk kepada hari raya nanti, sama-sama kita berpuasa 6 Syawal ataupun 6 hari di bulan Syawal. InsyaAllah akan dikurniakan pahala seperti kita berpuasa selama setahun. Dan juga saya seperti biasa mohon maaf, ampun jika ada salah silap, jika ada perkara-perkara yang membuat mengguris hati dan sebagainya, serta mohon halalkan segala-galanya. Dan insyaAllah kita panjang umur, kita berjumpa lagi di lain masa. Dan semoga kita semua diberkati Allah SWT di dunia dan juga di akhirat, serta dihimpunkan bersama di syurga insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.